Okey, assalamualaikum ya. Salam sejahtera, salam kuasa ketiga lah. Okay. So, tajuk saya ialah masalah MCA, kedua-duanya bersatu dan pas, bukan pas sahaja. Jadi apa maksud saya ya? So, seperti biasa jika ada di last boleh tolong maklumkan di ruang komen, share ramai-ramai dan sertai lah Telegram saya ya, Regi Jesse Ritaudin. Link saya letak di ruang komen ya di YouTube. Baik, uh... MCA telah memberitahu ya Vikas MCA telah beritahu secara jelas bahawa dia tidak akan bersama Perikatan Nasional. Itu saya dah beritahu lama dah. Ya. Jadi pengakuan MCA baru-baru ni ataupun tak silap saya naik presiden dia hanyalah mengesahkan apa yang saya beritahu anda sekian lama. Ya, MCA ni dia dia tekan BN dia nak keluar tu semua wayang lebih kepada wayang kepimpinan tertinggi ya untuk uh, menenangkan kepimpinan bawahan sebab kepimpinan tertinggi bukannya bodoh dia tahu bahawa dia tidak ada masa depan jika sekarang dia keluar dengan Barisan Nasional dia tidak ada tempat nak pergi ya MCA dia perlu bersabar okey So dia faham, PK Siong faham benda ni. Jadi semuanya wayang bagi saya uh, lebih berbentuk beri, memberi tekanan kepada AMNO, ya. Dan juga untuk memuaskan hati Akarumbi dan dan untuk memberi persepsi kepada uh, orang Cina bahawa MC ni tidak duduk di bawah bayang AMNO, dia tidak duduk di bawah telapak kaki AMNO. Sebab itu antara sebab ya persepsi bahawa MCA ini duduk bawah bayang UMNO adalah antara sebab MCA mula merosot sejak sebelum 2008. Ya, so, dia nak ubah persepsi itu. Tetapi, uh, lebih penting lagi, MCA tidak akan bersama Perikatan Nasional kerana PAS tidak boleh diterima oleh pengundi Cina. Secara am lah. Ya, di bawah kepimpinan pusat yang ada sebab cerita pas tidak boleh diterima ni awak lihat di Terengganu actually majoriti Cina tak terima pas tapi Terengganu agak tinggi juga Cina yang mengundi pas berbanding dengan seluruh semenanjung sebab kepimpinan di Terengganu ialah Dr Sam dan Dr Sam dilihat lebih progresif lebih moderate jadi orang ada orang Cina boleh terima so dia ada pas memainkan peranan tetapi juga kepimpinan parti. Jadi dia tidak boleh terima, orang Cina tidak boleh terima kepimpinan yang ada ya. Hadi, gandingan Hadi Tuan Ibrahim ni semua dia pun tak boleh terima. Okay, ini yang saya tahu dan ni memang dari luar kita boleh tahulah. Ya, kita berinteraksi dengan orang, kita tahulah. Okay. Now anyway, PAS bukannya satu-satu masalah. Walaupun MCA beritahu sebab mereka tidak akan bersama perikatan PAS. Ini bukan satu-satu masalah, masalahnya juga bersatu. Baru-baru nah, ni ahli majlis kerja tertinggi AMNO Puat Zarkashi telah membuat kenyataan dan beritahu bahawa masalah MCA bukannya PAS tetapi bersatu. Nah Puat Zarkashi beritahu bahawa sebenarnya MCA tak ada masalah kerjasama dengan PAS, ya ketika Barisan Nasional dan Perikatan Nasional menjadi sebahagian daripada kerajaan. Ha. Dan Muhyiddin jadi Perdana Menteri, kemudian Ismail Sabri jadi Perdana Menteri. Tetapi uh, MCA dia sedar bahawa bersatu sekarang tidak diterima. So especially Muhyiddin dan sebagainya. So itu penjelasan yang diberi oleh Puan Zarkashi. Saya separuh setuju ada kebenaran dalam kenyataan Puan Zarkashi tetapi bagi saya masalah MCA kedua-duanya bersatu dan pas. Sebab pada masa MCA bekerjasama dengan Perikatan Nasional, situasi dia berbeza. MCA bukan fikirkan nak masuk bertanding pilihan raya bersama Perikatan Nasional. MCA pada masa itu pilihan raya sudah habis jadi mereka bekerjasama dengan PAS dan Bersatu untuk tumbangkan kerajaan Jadi tidak timbul soal uh, agihan kerusi ya? uh, Itu cuma adalah langkah untuk tumbangkan kerajaan pimpinan Pakatan Harapan Supaya barisan nasional boleh kembali berkuasa ya? So itu bukannya soal nak masuk pilihan raya nak tentukan berapa kerusi yang MCA dapat jadi MCA tidak keberatan kerjasama dengan PAS sebab ianya sementara menunggu PRU 15. Tetapi bila uh, sekarang, bila barisan nasional bekerjasama dengan Pakatan Harapan, MCA ada dilema besar sebab pesaing MCA bagi kerusi yang dianggap kerusi China adalah DAP. Nah, oleh kerana Barisan Nasional dan Pakatan Harapan bekerjasama, jadi menuju PRU-16 akan timbul masalah besar agihan kerusi. Jadi DAP dengan MCA, dia merebut kerusi yang sama. Jadi adakah Barisan Nasional akan pergi berbincang dengan DAP untuk suruh DAP korbankan beberapa kerusi buat MCA? Sudah pasti benda itu tak akan berlaku. Right. So itu masalahnya. Jadi MCA tahu dia kalau terus bersama dalam barisan nasional menuju PRU16, dia terpaksa berkorban banyak kerusi. Dia dapat sedikit kerusi sahaja. So itu isunya. Dan jika MCA sekarang pergi bekerjasama dengan Perikatan Nasional, katakan MCA keluar dari barisan nasional, dia pergi bekerjasama dengan Perikatan Nasional, dia akan habis dia akan hanyut dia dia tidak akan dapat sokongan langsung sebab MCA selama ni dia bertapak di semenanjung atas esan pertolongan pengundi Melayu AMNO sebab walaupun di semenanjung ni kita kata kerusi Cina sebenarnya kerusi Cina ni kalau ada 30% Cina kita anggap kerusi Cina jarang ada sampai 40% Cina di satu-satu kawasan tapi kalau ada itu memang consider kawasan China tapi lazimnya kalau 25-30% kita kata kerusi China tapi apapun untuk MCA menang dia perlukan tambahan sokongan pengundi Melayu dan selama ni sokongan pengundi UMNO membantu MCA ya, untuk berdekat lamanya pegang banyak kerusi di Semenanjung jadi dia perlukan sokongan penyokong UMNO jadi jika MCA keluar dan dia pergi berdamping dengan PAS, dia hilang sokongan penyokong UMNO. Okey. Ha, dia hilang sokongan penyokong UMNO. Kemudian dia hilang sokongan penyokong Cina kerana Cina tidak boleh terima PAS khususnya PAS di bawah kepimpinan yang ada. Okey. Jadi uh, pendek katalah bila dia keluar dia ni kira bersedia untuk parti itu berkubur lah. Ha, so, itu jadi penghalang. Ha, so, walaupun dia tidak ada masalah agihan kerusi sebab dalam Perikatan Nasional ada gerakan sahaja dan gerakan ni dia bukan pencabar yang hebat untuk DAP. Malah dia hampir tidak diterima. Jadi, boleh bincanglah MC dengan gerakan berapa kerusi nak bagi gerakan, berapa kerusi nak bagi MCA. So MCA akan dapat lebih banyak kerusi. Tapi MCA tidak akan dapat sokongan penyokong AMNO dan dia tidak akan dapat sokongan penyokong China. Jadi dia perlu harapkan sokongan penyokong Perikatan Nasional. Ya. Dan sokongan penyokong Perikatan Nasional kalau tempat-tempat PAS yang kuat PAS, PAS tidak akan korbankan kerusi. Jadi PAS dia kekuatan dia di empat negeri. Jadi dia akan kekalkan ya, pegangan kerusi dia di empat negeri itu. Jadi kalau nak bagi MCA dia akan bagi yang saki-baki di luar daripada kawasan-kawasan kuat PAS dan kawasan-kawasan kuat bersatu. Jadi MCA akan terpaksa bertanding di tempat-tempat di mana penyokong Perikatan Nasional dikira tidak begitu kuat di sana. Dan di sana AMNO lebih kuat. Tapi AMNO penyokong Melayu tidak akan sokong MCA jika MCA bukan bersama AMNO. China tidak akan sokong MCA kerana MCA bersama PAS. Jadi MCA akan hanyut. Dia akan terba dia, dia akan hangus. So, sebab itu MCA tidak akan bersama Perikatan Nasional. Ianya bukan sebab PAS sahaja. Ianya sebab Uh, sorry, ini ini bukan sebab bersatu sahaja, ianya sebab bersatu dan pas. Kalau dulu uh, memang apa yang Pak Zarkashi kata betul, MCA dia boleh terima pas sebab dulu dia dia tak timbul soal uh, kerusi dia nak menang ke boleh menang ke tak boleh menang ke kerana mereka bukan berdepan pilihan raya, mereka bekerjasama hanya untuk tumbangkan kerajaan. Tapi sekarang timbul soal MCA masuk Perikatan Nasional. Bila masuk, automatik awak sudah dicap sebagai uh, sekutu pas. Bila awak masuk pilihan raya sebagai sekutu pas, awak hanyut. Okay? Dan juga bersatu. MCA ada masalah dengan bersatu sebab betul kata Puat Zakashi. Dia nampak bersatu ni dah hancur, berpecah. Ya? Muhyiddin pun tak diterima. Jadi... Uh, Ya bersatu dan Muhyiddin akan bawa perikatan nasional hanyut tenggelam sekali dengan MCA. So maknanya bersatu pun tak boleh, pas pun tak boleh. So perikatan out of the question, tak boleh bekerjasama. Jadi dia tahu dia akan ke terpaksa kekal dengan Barisan Nasional. Dia kata uh, Barisan Nasional kena elak kerjasama dengan PH kalau tidak MCA tidak teragak-agak nak keluar. Itu pun wayang. MCA tahu dia tak boleh keluar. Dia takkan ada apa-apa nilai jika dia keluar Barisan Nasional. Jadi MCA perlu bersabar. Dia perlu ingat bahawa bukan uh, ya dia tidak menyumbang kepada kerusi untuk lebih dua pilihan raya dan itu bukannya salah AMNO. Ya, walaupun awak boleh sekarang kata Oh sebab UMNO lah dia terlalu bongkak dululah macam ni lah macam tu lah jadi China dah aa, dah tidak suka kepada MCA kerana China rasa MCA bawa bayar UMNO awak boleh cakap macam-macam tetapi prestasi MCA yang buruk pada 2-3 pilihan raya menyebabkan MCA tidak menyumbang banyak kerusi kepada barisan nasional jadi barisan nasional sekarang ambil strategi untuk berdamping dengan Pakatan Harapan untuk dapat balik keyakinan China jadi MCA perlu pandai bersabar kerana apa yang dilakukan oleh Barisan Nasional untuk jangka panjang ia akan mengembalikan sokongan China yang sudah pun dilihat berlaku di Mahkota dan Air Kuning di mana pengundi China sanggup undi calon UMNO. Jadi jika MCA bersabar, jadi dalam mungkin PRU 16 dan mungkin juga PRU 17, dia bertanding kurang kerusi lah. Janji Orang Cina nampak barisan nam senal dengan Pakatan Harapan ini harmoni dan boleh bentuk kerajaan yang stabil. Jadi peransur ansur MCA boleh kebangkan saya dan yakinkan orang Cina bahawa undi DAP pun boleh, undi MCA pun boleh. So, proses untuk naik balik ya, bagi MCA ini dia perlu akur bahawa sekarang bila dia dia hilang sokongan Cina dia hilang kepada siapa dia hilang kepada DAP jadi bila nak dapatkan balik awak tak boleh tekan awak tak boleh nak ber pergi bergaduh dengan DAP orang Cina tak akan suka ya jadi awak kena ambil langkah jangka panjang awak kena fikir jangka panjang awak kena faham bahawa Apabila Barisan Nasional Zahid mengambil keputusan untuk bersama Pakatan Harapan, ianya untuk kepentingan bersama. Jadi awak beri amaran jangan kerjasama dengan Pakatan Harapan, itu bukan kenyataan yang bijak. Kerana kerana kerjasama inilah keyakinan China makin kembali. Bukan atas inisiatif MCA. Kalau MCA dengan sendirinya telah berjaya tarik balik orang China, tak apa. MCA boleh buat demand dan Zahid kena dengar. Tapi ini bukan atas uh, usaha ataupun kebijaksanaan ataupun strategi MCA yang mana China makin yakin untuk sokong balik calon UMNO. Ini adalah atas usaha, kebijaksanaan dan strategi Zahid untuk bersama PH yang menyebabkan China makin sokong. Jadi MCA perlu faham, bersabar dan jangan berlagak seperti satu taiko sebab awak tidak ada sumbangan dalam mendapatkan balik keyakinan orang Cina. Jadi kena bersabar dua tiga pilihan raya ya, sehingga sampai masa di mana MCA boleh demand lebih banyak kerusi. Ya. Ha, so itulah komen saya sebab orang tanya apa pendapat kamu MCA ni masalah dia pas ke atau seperti kata buat Zarkashi masalahnya bersatu. Jawapan saya mudah. Masalah MCA ialah kedua-dua PAS dan Bersatu. Kerjasama itu tidak mungkin boleh terjadi kerana MCA tahu. Pergi ke hala Perikatan Nasional, jawabnya tenggelam. Ya? Perikatan Nasional sendiri pun tak boleh selesai masalah mereka. Benda mudah saja. Satu Malaysia sudah nampak mereka pijak memijak depan mereka buat di umum. Ya, ada Laskar dapat datang serang saya. Mengapa kamu serang per Pembangkang, eh hey, hey, bukan saya serah. Depa sendiri pijak memijak. Depa kata nak satukan Melayu, tapi depa sendiri terang terang secara terbuka pijak memijak antara satu sama lain. Uh, kamu tak boleh uh, pas kata kamu tak boleh cakap uh, Muhyiddin nak jadi perdana menteri. Belah sana Muhyiddin kata dia calon perdana menteri, ya. Oh ah uh, orang pas patut jadi pengerusi Perikatan Nasional Bersatu Kata, eh kami dulu yang keluar dana, depa pijak memijak tikam menikam gaduh depan mata, lepas tu kata nak satukan orang Melayu. Depa penipu orang Melayu. Depa jaja penyatuan Melayu. Masalah siapa harus mentadbir Perikatan Nasional tak boleh selesai. Bergaduh tak tentu hala sehingga tak boleh nak adakan mesyuarat mesyuarat majlis kepimpinan tertinggi Perikatan Nasional kerana mereka tak suka Muhyiddin dan orang-orang Muhyiddin kepong kat sana. So Perikatan Nasional jadi jam. Bila pergi pilihan raya pun tak bersekutu. Belah-belah puat pas berasingan. Belah-belah Muhyiddin berasingan. Dalam persatu pun belah-belah Muhyiddin. Duk berkempen ikut retak mereka. Orang-orang Hamzah yang majoriti tak mau terlibat. Jentera tak bermaya. Boykot. Macam-macam masalah. Benda mudah tu tak boleh settle. Kemudian mempandai-pandai pas nak ajak MCA berbincang. Orang yang rumah dia dah hangus. Nak ajak orang lain datang rumah kami. Yang tinggal tiang itu pun dah hangus dah. Nak runtuh dah. Nak nak tunjuk rumah kami ni sebenarnya tak ada masalah. Korang yang ada masalah. Kor korang kena faham kedudukan kami. Ya? depo ni tu sesat lah pembangkang ni memang kumpulan sesat lah ya ha, okay so itu komen saya <laughs> i have nothing good to say about pembangkang yang ada ni semuanya uh, macam sarkas lah pembangkang ni ya? pembangkang ni macam sarkas memang uh, pembangkang yang paling pelit yang pernah saya lihat dalam hidup saya ni. Ya. Paling outer lah pembangkang ni. Ya. So itu sajalah. So MC bukan bodoh. Dia tahu semua ni. Jadi apa yang berlaku ni semuanya wayang MCA. Dia tahu dia tak boleh keluar Kepimpinan tertinggi tahu Dia akan bersama barisan nasional Dia tahu barisan nasional Kena kerjasama dengan PH Untuk PRU 16 Sebab itu Pak Zarkashi Cepat-cepat keluar kenyataan Dia kata tak payah tunggu MCA Sekarang saya beritahu Barisan akan kerjasama dengan DAP Pada PRU 16 Banyak wayang Macam kepimpinan DAP ha, Mereka pun ada wayang mereka Hmm? Tapi saya tak nak komen untuk live inilah. Ya? So sehingga kita berjumpa di live seterusnya. Assalamualaikum, salam sejahtera, salam kuasa ketiga.